kali ni kita akan bersama segmen Cuba Teka ini. Siapa dengan empat ciri-ciri yang akan diberikan dan semua yang diberikan ciri perlu teka siapakah gerangan orangnya? Handsome. Mine. Salah. Ramai eh. Echo. Disney. Wah, handsome lah. Shorts. Semua handsome. Handsome. Sam. Bukan. Snipes. Six. Handsome. Penagi PMUC. Rex. Yuhai. Parang lah. Pernah pergi PMWL. Fredo. Fredo. Epi. Sikit. Jumper. Epi. Mata kecil. Fredo. Aisyah. Kit. Mata kecil. Arul kot. Apa buru. Mata kecil Aisyah. Aisyah mata kecil. Mata kecil. Man parah. Tak boleh lagi. Baru comeback. Siapa tu? Kit. Kit ke? Mat Toy. Comeback player. Comeback player? Biu-biu. Biu-biu. Kenapa dia tak ingat? Oh, he went to BMGC lah? Oh, yeah. I never know. I forgot though. Biu-biu. Oh, biu-biu. Oh. Me? Mata kecil. Biu-biu. Oh. Biu-biu. Mata kecil. Biu-biu. What? Easy eh? Very easy. No sweat. Okay guys, itu saja untuk sesi Guess the Player dan terima kasih kerana menonton. Jangan lupa follow PUBG Mobile.